saya akan menerangkan tentang bab 1, tingkatan 5 yaitu sistem pengangkutan, tajuk kecil 1/3 mekanisme pembekuan darah. So first, apa kepentingan pembekuan darah? Kenapa pembekuan darah itu penting? Pembekuan darah diperlukan untuk apa? Oke, pertama, of course lah untuk menghalang kehilangan darah. Kenapa kita perlu halang kehilangan darah? Oke, darah dia angkut oksigen, hormon, nutrien. So kalau darah hilang banyak, apa jadi? Sudah kehilangan darah banyak, lepas tu tiada pembekuan darah. Di akhirnya dia boleh membawa kepada kematian. Kedua, pembekuan darah menghalang kemasukan mikroorganisme ataupun patogen. Ketiga, pembekuan darah juga akan mengekalkan tekanan darah dan peredaran darah dalam sistem peredaran tertutup. Kalau sekiranya berlaku kehilangan darah secara berlebihan akibat luka tadi, menyebabkan tekanan darah rendah. Jadi, bahan yang diangkut oleh darah tu, oksigen, hormon dan nutrien, tidak dapat dihantar secukupnya ke sel-sel badan. Dan kalau oksigen tidak dapat dihantar, juga akan menyebabkan kematian. Seterusnya mekanisme pembekuan darah. Before saya terangkan, kita tengok dulu video sebelah ni. Sudah dengar lagu tadi? Mungkin ada setengah pelajar ni dia susah mau ingat ataupun malas mau ingat mau membaca. Jadi lagu tu sesuai untuk dihafal dan diaplikasikan. Tapi kalau hafal lagu tu tapi tak faham, tak boleh juga. Jadi sekarang kita fahamkan dulu lagu tu. Firstly, liriknya, bila salur darah pecah, kita jangan bimbang, karena platelet kan bekerja, darah takkan hilang, mikroorganisme juga terhalang. Dalam lirik ni, dia kasih tahu kita ada dua kepentingan pembekuan darah. Satu, darah takkan hilang, mengelakkan kehilangan darah. Lepas tu, mengelakkan kemasukan mikroorganisme. Lepas tu lirik lagu ni kata, kalau salur darah pecah, kita tak perlu bimbang. Kenapa? Sebab kita ada platelet. Apa platelet buat? Dalam lirik lagu tu,
Platelet bergumpal dan melekat akan membentuk plak platelet. Luka tertutup sementara. Oke, bila salur darah pecah, lepas tu pertama sekali otot licin ini akan mengecut. Jadi dia akan mengurangkan kehilangan darah. Bila gentian kolagen terdedah kepada udara, dia menyebabkan pengumpulan platelet. Platelet akan berkumpul di sini. Lepas tu akan membentuk plak yang menutup luka sementara. Kemudian platelet yang rosak pula akan membebaskan trombokines. Di sini kalau kita hafal syak lagu ni tapi tak faham, boleh salah juga. Sebab bukan platelet yang rosak, tapi gumpalan platelet dan tisu yang rosak. Dia merembeskan trombokines. Apa tu trombokines? Trombokines ni sejenis enzim. Oke, apa kerja trombokines di sini? Lirik seterusnya lagi. Oke. Trombokines dibebaskan akan menukarkan proti kepada T. Oke, proti itu protrombin, T trombin. Protrombin yaitu protein plasma tidak aktif, trombin protein plasma tak aktif. Trombokines dia tidak menukarkan protrombin kepada trombin sendiri. Dia juga mesti ada kehadiran ion kalsium dan vitamin K macam dalam lagu. Dengan kehadiran ion kalsium dan vitamin K. Oke, sekarang turn trombin pula. Apa pula tugas trombin? Oke, trombin pula akan bekerja sebagai mangkin pertukaran fibrinogen kepada fibrin. Di sini sangat jelas. Trombin ini enzim sebagai mangkin untuk pertukaran fibrinogen protein larut kepada fibrin, yaitu protein tidak larut. Kemudian fibrin akan membentuk jaringan perangkap platelet dan sel darah, akan membentuk darah beku. Fibrin dia akan membentuk jaringan pada luka ni. Jaringan ni dia akan merangkap platelet dan darah bersama, lalu terbentuklah darah beku. Lastly, bila darah beku telah kering, akan menghasilkan keruping. Luka sembuh dibawa keruping. Lepas darah beku tu kering, dia menjadi keruping. Lepas tu sembuhlah luka tu. Akhir sekali kita ada masalah pembekuan darah. Masalah pembekuan darah yang utama ada dua, yaitu hemofilia dan trombosis. Hemofilia ni, apa hemofilia ni? Hemofilia ni adalah penyakit yang berkaitan dengan keturunan yang melibatkan kekurangan gen. Hemofilia ni dia tiada faktor pembekuan. Contohlah, bila mana seseorang tu tidak mempunyai faktor pembekuan, sekiranya dia mengalami kecederaan, darah tu tidak akan berhenti mengalir. Darah tu akan keluar tanpa membeku, dan dalam kes yang serius boleh menyebabkan kematian akibat pendarahan dalaman atau luaran. Seterusnya trombosis. Trombosis ni penyakit yang disebabkan oleh darah beku ataupun dipanggil sebagai trombus. Sekiranya ada trombus dalam salur darah, berkemungkinan akan menyebabkan salur darah tersumbat. Itu keadaan yang dipanggil trombosis. Alhamdulillah, habis sudah untuk bab 1 sistem pengangkutan mekanisme pembekuan darah. Semoga adik-adik faham, bermanfaat, dan jangan lupa subscribe, like, comment, and share video ini. Dan